Assalamualaikum dan salam Sarawak ku sayang. Bersama saya Hafizah Munirah Mahrab dalam Buletin Lukas edisi petang 1 September 2020. Tumpuan berita. Selain pesta benak, sektor pelancongan di bahagian Seri Aman akan diperhebatkan lagi bagi menarik lebih ramai pengunjung. Bercakap kepada UKAS, Menteri Muda Kesejahteraan Komuniti Sarawak Merangkap Adun Simanggang, Datuk Francis Harden Hollis berkata, Seri Aman memiliki banyak lokasi pelancongan menarik yang belum diterokai sepenuhnya. Malah katanya pelbagai projek mega telah diluluskan dan sedang dilaksanakan di Dun Simanggang dan beliau turut memohon agar Sentex diwujudkan di Seri Aman. So kita adakan Sintek ini supaya berpeluang anak-anak kita di Serema berpeluang melanjutkan pelajaran mereka lebih lagi bagi technical school lah. Jadi yang lain kita berharaplah dengan peluang-peluang ini kita dapat meningkatkan lagi ya pendapatan orang di Bandar Semanggang atau bahagian Seri Aman ini. Ini termasuk daerah Lebantu, daerah kecil Pantu, daerah kecil Lingga. Berita seterusnya, penganjuran sambutan Hari Kebangsaan 2020 dan Hari Belia Negara Peringkat Saberkas Cawangan Balingian amat signifikan dalam mengeratkan ikatan perpaduan dalam kalangan rakyat. Menurut Adun Balingian, Abdul Yaakob Arbi, semangat perpaduan itu perlu disemai sejak di peringkat persekolahan lagi. 31 Ogos 2020 hari ini genaplah negara kita menyambut Hari Kebangsaan untuk kali yang ke-63. Saya percaya rakyat Indonesia yang baik dan baik dengan semua pasti berbangga kerana menjadikan amaran berbudi pekerti serta mengamal dan nilai-nilai murni dapat menyatu padukan rakyat yang berbilang tahun sekaligus menjaminkan keamanan dan kedaulatan negara Malaysia pada ketika ini. Semangat perpaduan ini haruslah kita semai dalam diri anak-anak kita bermula dari langkah pertama mereka menjejakkan kaki di alam persekolahan. Beliau berkata demikian semasa merasmikan program itu di Dewan Serbaguna Kampung Masjid Balingian. Laporan berikutnya dari layar. Adun Layar Jerat Rentap Jabu berkata, kepimpinan Ketua Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari, Tun Datuk Abang Haji Openg telah membuktikan komitmennya terhadap kepentingan rakyat dengan melaksanakan pelbagai projek pembangunan. Ujarnya, inisiatif itu jelas dengan keputusan untuk meneruskan projek-projek yang telah dibatalkan kerajaan sebelum ini. Beliau berkata demikian semasa lawatan santai di rumah Empaling Janting jelang Spak Betong. Jerat Rentap menambah beliau memerlukan kerjasama berterusan daripada semua pihak agar dapat memberi khidmat terbaik kepada rakyat. Ini pula laporan dari Sebuyau. Dengan majlis perasmian Dewan Masyarakat dan Gelanggang Futsal Kampung Tebelu telah disempurnakan oleh Menteri Muda Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak Datuk Julaihi Nerawi. Berucap dalam majlis tersebut, beliau memaklumkan bahawa Dewan Masyarakat tersebut telah dibina dengan peruntukan RM550,000 di bawah projek transformasi luar bandar RTP. Manakala katanya gelanggang futsal yang baru siap pula menelan kos sebanyak RM140,000. Justeru beliau berharap agar penduduk kampung Tebelu dapat memanfaatkan pembangunan yang dibawa oleh Kerajaan Sarawak demi kesejahteraan bersama. Dalam majlis berasingan, Datuk Julaihi yang juga Adun Sebuyau menyampaikan bantuan sumbangan yang disalurkan dari Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS melalui program Ziarah UKAS. Seramai 10 orang penerima yang terdiri daripada golongan ASNAF, Warga Emas dan juga OKU telah menerima sumbangan tersebut. Sekian bersama saya Hafizah Munirah dan kru penerbitan. Ikuti berita selanjutnya pada edisi malam. Untuk dapatkan berita-berita terkini Sarawak setiap hari, layari UKAS channel di YouTube atau melalui Facebook, Instagram, Twitter dan aplikasi Telegram Buletin UKAS. Salam UKAS.